Penyanyi wanita berkumpulan Dola tidak terlepas daripada menerima kecaman netizen kerana dikatakan sering berpenampilan seksi. Bukan saja kecaman, malah ada yang memberikan komen berbau lucah pada setiap hantaran di media sosial, terutamanya daripada pengikut lelaki. Fuh, sampai macam tu sekali ya? Seram pula kita dengar. Terbaru, salah seorang anggota Dola iaitu Sabronzo turut menerima kecaman kerana berkongsi momen raya semasa menyambutnya di kampung halaman di Kelantan. Dah kenapa pula tu? Cuba sub cerita sikit. Tak suami dah raya. So, kalau nak pergi beraya rumah my cousin sama my auntie semua memang pakai baju kurung lah. That's standard lah. Tapi kalau nak pergi makan, cari pasar Siti Khadijah, kita pakai baju biasa juga. So, how was your raya? Okay lah. Amazing. Ada aneh-aneh tak kat kamu? No, tak ada aneh-aneh. It's all something I've seen before. So, macam it feels like my kampung lah. Just like home. Macam ada juga yang kata you fake dekat kampung baju kurung, bila kat bandar pakai macam ni. Boleh komen sikit tak? Tapi saya beraya dekat bandar pun pakai baju kurung. Macam ni. Okay, you can have your. You guys get bosan tak bila orang keep asking the same question, like macam baju? I mean, because like we always pun kita orang ada macam banyak pendengar baru. So maybe every pendengar baru tu akan ada tertanya-tanya soalan yang sama. But it's okay, we are glad to explain to them, to orang everything about Dollar. So okay je. How apa korang punya project, the latest project sekarang? Okay, so basically kita orang actually working on an album yang harap-harap kalau jalan dengan lancar, we will be releasing at the end of this year. So we are recording songs, practicing dan semua tu. And harap-harap boleh pergi regional juga this year. So who knows, you'll see us in Jakarta, Singapore soon. Dalam album tu ada berapa lagu semua total? 8 atau 10 lah. We haven't confirmed everything. Kau rasa macam mana apa lagu raya tu antara lagu yang popular sepanjang musim sampai sekarang? Honestly, kita orang tak sangka langsung. So, kita hanya boleh bersyukur lah dapat macam raya song that can actually be hopefully a classic in this country and this industry. But who knows, maybe next year we will also be meeting remix ke or another raya song, who knows? Lagu tu dah 3 tahun eh? 2 tahun, 3 tahun? 3 tahun kan? 3 tahun, 3 tahun. Tapi dah 3 tahun orang still stone the same lagu. Yeah, we're really surprised. Kita orang macam, oh tak tahu lah, tak tahu ni akan viral lagi ke. But thankfully, dekat TikTok, streaming juga semua. Sangat tak bagus.